Oke, okay, so hari ini kita akan masuk subtajuk yang pertama iaitu pembahagi, okay, pembahagi temperan garis. So sebelum itu kita kena faham dulu apa itu temperan garis, ya? Yeah? Sorry, lajah terlalu besar. Okay, apa itu temperan garis? So temperan garis adalah sebahagian daripada ini semua teori saja. Eh? Sebahagian daripada garis lurus yang mempunyai dua titik hujung dengan panjang ataupun jaraknya tertentu. Senang cakap, dia adalah satu garis lurus, dia adalah satu garis lurus dan panjangnya tetaplah. Maksudnya ada hujung dia, okay, ada hujungnya. Kalau kita buat persamaan garis lurus yang kita belajar sebelum ini, contohnya awak kata cikgu, y sama dengan s tambah satu. So kalau awak lakarkan graf dia, okey cikgu tak pasti awak tahu atau tak tahu, okey, tapi kalau cikgu lakarkan ini graf dia. Okey, garis ini bukan temperan garis sebab dia sebenarnya tak berhenti. Dia tak berhenti. Cikgu berhenti hanya sebab kertas kita sudah habis. Okey. So kalau temperan garis maksudnya cikgu mesti ada hujung dia. Okey, ada hujung dia. Maksudnya kalau awak akan tengok mungkin cikgu akan letak label AB. So ini ialah satu temperan garis. Ataupun awak akan mungkin cikgu bagi gambar raja, cikgu bagi poligon. Cikgu bagi poligon. So semua garis-garis sisi ini, sisi ini, sisi AB, BC, CD, itu ialah temperan garis. Sebab dia ialah sebahagian daripada garis lurus, nanti ada hujung dan ada panjang ataupun jarak dia tertentu. Itu istilah aja lah ya. Okay, so sekarang bila awak ada satu temperan garis, so titik pembahagian ialah titik yang berada pada temperan garis dengan nisbah tertentu. Okey, sebagai contohnya, di sini cikgu bagi satu temperan garis. Ini ada dalam modul kamu eh, iaitu muka surat 4 ya. Eh. Cikgu bagi satu temperan garis. Okey, katakan cikgu namakan temperan garis AF. Panjang dari sini ya, A sampai F. Okay, so dia ialah satu garis lurus lah. Dia ialah satu garis lurus daripada A sampai F. So ini ialah satu temperan garis. Okey. Dan awak akan dapati titik B, titik C, titik D, titik E ini berada di dalam temperan garis tersebut. Okey. Berada dalam temperan garis tersebut ikut nisbah tertentu. Okey. So kamu tengok dalam awak punya gambar raja. Eh? Awak tengok gambar raja. Okey, cikgu tanya awak. Sekarang kalau saya punya temperan garis ialah A sampai F. Maksudnya garis ini ya, A sampai F. Okey, sorry ya, tak lulus sangat. A sampai F. Okey, sekarang cikgu nak kamu tengok titik C. Cikgu nak kamu tengok titik C. So, titik C ada dalam garis AB kan? So, titik C ini ialah satu titik pembahagian. Dan di sini kita akan belajar ialah kita kena tentukan titik pembahagian ini telah membahagikan temperan garis kita ikut nisbah berapa. So, nak tahu dia ikut nisbah berapa, kamu kena kira lah dari okay, kamu kena kira dari sini sampai sini berapa. Kemudian dari sini sampai sini berapa. Okay. So cikgu minta Adam. Okay. A sampai C ada berapa jarak dia? Entah. Empat. C sampai F? Enam. Enam. So kita akan kata okey, titik pembahagi C ini telah membahagikan temperan garis AF dengan nisbah 4, 6. Tapi kamu tak boleh tulis jawapan 4, 6 kepada saya sebab dia perlu diringkaskan. Ada yang tahu tak macam mana nak ringkaskan dia? 4, 6. Kalau ringkaskan? 2 nisbah 3. 2 nisbah 3. Okey, untuk siapa yang tak tahu, awak sebenarnya boleh pakai kalkulator saja. Awak tekan 4/6. Awak tekan kalkulator, kalkulator akan bagi awak 2/3. Hanya awak tulislah jawapan awak dalam bentuk nisbah 2/3. Boleh? Okey, sekarang kita tengok contoh yang seterusnya. Okey, contoh yang seterusnya, ini tadi yang warna kuning punya. Okey. Jangan cikgu kena padam. Okey, sekarang kita tengok. Kali ini temperan garis kita A sampai D. A sampai D saja. A sampai D. Okey. Lepas tu sekali lagi juga cikgu tanya titik C. Tapi temperan garis cikgu A sampai D sahaja. Okey. Temperan garis cikgu A sampai D sahaja. Okey. So, Pakis.
So A sampai C berapa? 4. 4. C sampai D? 3. 3. Boleh ringkaskan? Tak. Tak. So itu jawapan dia. Boleh? Okay, senang aja. Eh? So kita pergi kepada yang ketiga ni. Ini ada dalam modul kamu. Kita main catat. Ataupun cikgu bagi masa sikit awak tulis. Awak buat. Cikgu bagi masa 1 minit. Cuba buat sendiri. Jadi jangan lupa jawapan perlu diringkaskan ya, kalau dia boleh diringkaskan. Okey. Ilya, jawapan untuk C? 3 nisbah 4. Okey, 3 nisbah 4. Siapa kalau tak tahu kenapa jawapan ini, beritahu cikgu, cikgu terangkan. Eh? Sebab ini tengok aja boleh tahu kan. Okey, Intan, D? 1 nisbah 2. Okey, 1 nisbah 2. Di mana awak ringkaskan kan? Original ialah berapa? 3 nisbah 6. 3 nisbah 6, kita ringkaskan jadi 1, 2. Kalau sebenarnya soalan tak akan keluar begitu senanglah. Kalau dia keluar, awak mesti bagi saya jawapan yang sudah diringkaskan. Eh? Okey, Haras untuk E. Sekejap, cikgu. Dua tu 9 nisbah 9 nisbah 0. Macam mana boleh nisbah 0? Kalau nisbah 0 maksudnya benda itu tak ada jarak langsung. E sampai A. E sampai A. 2 nisbah 7. Sorry. Okay, kita di sini. So kalau kamu tengok kali ini, cikgu sebut E sampai A. So bila awak sebut nisbah, dia pun kena ikut arah yang sama. Eh, so betul lah ya, Aras kata jawapan dia ialah 2, 7. Tak boleh bagi saya 7, 2. Eh? Mesti bagi saya 2, 7. Sebab kita kena ikut susunan yang sama macam EA. So cikgu kena baca ini dulu. Di mana ini ialah 2, lepas tu baru cikgu boleh paksa ini di mana dia ialah 7. Boleh, ada masalah untuk ini? Okay, so di sini awak akan nampak dia, cikgu boleh tanya titik yang sama, tapi bila cikgu ubah tempereng garis dia, jawapan dia sudah berlainan. Okay. Dan cikgu pun boleh bagi tempereng garis yang sama, tapi bila cikgu ubah titik, jawapan dia pun mungkin berlainan. Dan satu lagi ialah arah adalah penting. Eh? Kalau cikgu sebut tempereng garis, cikgu kata AE, so pastikan bila awak sebut nisbah, mesti ikut arah yang sama juga. Eh, tak boleh terbalikkan. Sebab kalau awak terbalikkan, yang faham adalah benda lain. Okey, boleh? Itu yang pertama, berkaitan dengan titik pembahagi. Okey, sambung pula. Sekarang, cikgu nak suruh awak label pula. Eh? So, cikgu akan buat bersama dengan kamu untuk yang pertama. Labelkan titik pembahagi P ni. Di mana dia membahagikan tempereng garis AB. So kamu kena berhati-hati dengan garis seku eh. So A sampai B sini ya, jangan terlalu panjang. A sampai B. Okey, di mana letaknya titik P? Di mana dia akan membahagikan AB dalam nisbah 1, 2. Okey, siapa nak cuba ni? Amira, awak rasa mana tempat dia? Tempat 1, tempat 2, tempat 3, tempat 4, 5, mana satu? 2. Tempat 2.
Okey, kita cuba. So nak tahu betul salah, kita tengok balik. Okey, kalau titik P, arah AB, sini ialah 2 kan? Sini ialah 4. Kalau saya ringkaskan 2, 4 betul tak? Saya dapat 1, 2. Ha, betul? Maksudnya titik ini betul? Ha. Eh, boleh? Okey, ha? Okey, B dan C kamu cuba buat, cikgu tunggu. Okey, senang, pelajar lelaki buat B, pelajar perempuan buat C. Kalau sempat buat kedua-dua. Lelaki buat B, perempuan buat C. Kalau sempat buat kedua-dua. Cikgu pagi juga ini 30 saat cukuplah. Sampai ambil kehadiran kejap. Elmi, Isa, Anissa. Okey, cukup. 30 saat sudah. Okey, pelajar lelaki. Helmi, di mana letaknya Q? Semua nombor ni. Nombor 4. Nombor 4. Okey, Helmi kata tempat ini ialah Q. Ha? Kita tengok betul ke tak betul. Okey, dia membagi temporal garis AB. AB. So, kalau arah macam ini, maksudnya A sampai Q ialah 4. A sampai Q ialah 4. Q sampai B ialah 2. Kalau saya ringkaskan 2, 1. Okey, betul? Okey, betul? Okay. Kadang-kadang susah sangat nak tentukan. Awal label dulu, lepas tu cek balik. Ha, lagi senang nak fikir. Okey, pelajar perempuan pula cikgu turun. Anissa Dania, di mana letaknya kedudukan A? Mic rosak. Mic rosak. Shikin? 8. 8. Okey, di tempat ini ialah A. Kita tengok betul tak betul, eh? Okey, kali ini garis aku sudah ubah tempat dia, iaitu daripada B sampai C. Okey, sini ialah 2, sini ialah 2. So, kalau saya ringkaskan, 1-1. Okey, betul. Eh, boleh, ya? So, ini dah kedudukan, inilah kedudukan PQR, ya? Eh? So, awak boleh terus conteng pada buku teks kamu, soalan modul kamu lah. Okay. Okay, lepas tu, ada satu lagi soalan saya. Okay, cikgu tanya awak, titik A ini. Titik A ini, okay. Kemudian awak tengok garis AB. Okay, awak tengok titik A, kemudian awak tengok garis AB. Sebenarnya titik D ini ada satu nama khas. Apa nama khas tersebut? Hesrina, apakah nama khas tersebut? Awak tengok, garis BC. A letak di sini. Jarak sini 2, jarak sini 2. So, apa yang awak tahu tentang titik A? Dia ada satu nama khas. Dan kita ada formula cari dia pun. Hesrina? Titik tengah? Ya, titik tengah. Okay. So, bila satu titik membahagikan temporal garis kita dalam nisbah 1-1, titik tersebut sebenarnya ada nama khas, iaitu dia ialah titik tengah. Okay? Dia ialah titik tengah. So, yang awak belajar dalam tingkatan 2, titik tengah sebenarnya dia ialah sejenis titik pembahagian. Okay? Hanya waktu tingkatan 2, awak belajar satu sajalah, itu titik tengah. Yang titik lain awak tak belajar. Okay. Titik lain yang nisbah lain punya, contohnya 1, 2, 2, 1, 4, 3, 3, 4, semua itu awak tak belajar. Awak belajar satu saja, titik tengah. Iaitu waktu itu nisbah dia dalam keadaan 1, 1. Boleh ya? Sebenarnya sampai sini, cikgu lepek kepada pengenalan saja apa itu titik pembahagian. Okey, sekarang baru kita pergi kepada soalan-soalan ataupun rumus-rumus yang terlibat di sini ya. So, kalau kamu tengok, kita pernah belajar rumus untuk dapat titik tengah. Ini ada kan? Kita pun pernah buat latihan untuk dia sudah. So, titik, okay, nak dapat titik tengah, S1 tambah S2 per 2, Y1 tambah Y2 per 2. Okay, so, untuk dapat titik pembahagian pula, dia juga ada nisbah dia. Rumus dia. Eh, titik yang membahagikan temporal garis ikut nisbah tertentu tu, kita juga ada rumus dia. Sebenarnya kalau kamu tengok, titik tengah sebenarnya wujud daripada dia.
Macam tadi cikgu sudah kata, kalau titik tengah, nisbah dia ialah berapa? Kalau titik tengah, nisbah dia ialah berapa? Kalau titik tengah, nisbah dia ialah berapa, Ru'ai? Tadi R itu nisbah berapa? Satu nisbah satu. Satu nisbah satu. So maksudnya sekarang, okay, dalam rumus ini yang mewakili nisbah ialah MM ini. MM ini. So maksudnya M kita ialah satu, N kita juga ialah satu. Cuba awak masukkan ke dalam rumus ini. Satu kali S1 tambah satu kali S2. Satu tambah satu. 1 kali Y1 tambah 1 kali Y2. 1 tambah 1. Lepas tu awak cuba ringkaskan. 1 S1 tambah 1 X2. Kalau saya ringkaskan jadi apa? Nurul Ain, jadi apa? Jadi 1 kali. Jadi X1 tambah X2. Okey, bawah 1 tambah 1? 2. 2. Okey, begitu juga untuk koordinat Y. Dan kalau kamu tengok apa yang cikgu tulis ini, kan serupa dengan rumus titik tengah. Eh? Sebab titik tengah merupakan sejenis titik pembahagi. So untuk titik pembahagi yang di mana nisbah dia bukan satu-satu punya, kita tak boleh pakai formula inilah. Sebab formula ini hanya sesuai untuk nisbah satu-satu. So kalau nisbah kita bukan satu-satu punya, kita kena gunakan rumus ini. Okey, satu rumus yang agak complicated, nanti cikgu tengok exam ada pekakan dah. Okey, senarai rumus tak ada benda ini. So awak kena hafal. Okey, awak kena hafal rumus ini, terpulang kepada cara awak hafal, terpulang kepada awak cara hafal. So ada orang akan hafal bulat-bulat ini, nanti cikgu akan tunjukkan siapa yang hafal bulat-bulat ini macam mana pula cara fikiran dia. Lepas tu cikgu pun akan ajar satu cara di mana kita boleh hafal rumus ini dengan cepat sikit. Okay, eh? So sebelum cikgu pergi kepada rumus ini, ada berapa benda cikgu perlu ingatkan kamu ialah, okay, susunan titik adalah sangat penting, eh? So bila cikgu bagi satu soalan kepada kamu, kamu kena faham soalan ini betul-betul. Sebab sekarang kita ada satu temporal garis, okay, contohnya AB. Lepas itu kita ada satu titik pembahagi di dalam itu, eh? Kita ada titik pembahagi di dalam itu. So, adalah pentingnya awak tahu susunan titik awak itu siapa letak di hujung dan siapa letak di dalam. Okay, so sebagai contohnya, okay, kalau soalan ini kata titik P, okay, soalan ini kata titik P membahagi tembrang garis AB. Cikgu nak tanya kamu sekarang siapa yang berada di dalam? P, A, B. Sazani? P, A, B. Siapa yang berada di dalam garis itu? Siapa di hujung? Di dalam ialah? Sazani? Maksudnya kalau cikgu sekarang kalau nak lakarkan garis ini, okay? Cikgu nak lakarkan garis ini, yang mana satu titik akan berada di dalam? P, A, B. Mana satu? Sazani? Hilang. Farisa? Titik P dekat dalam. Titik P yang letak dalam sebab P yang membahagi tembrang garis. So P lah yang berada di dalam. So adalah sangat pentingnya faham soalan itu betul-betul siapa berada di dalam. Okay? Tak semestinya kalau soalan ini tanya koordinat titik P, P mesti di dalam. Kadang-kadang dia tanya koordinat P, tapi ikut ayat itu P bukan titik di dalam. Boleh, eh? Macam awak sudah belajar dalam titik tengah kan? Bukan tiap-tiap kali cikgu mesti tanya apakah titik tengah. Boleh berlaku, cikgu bagi titik tengah, cikgu tanya titik di hujung dia. Boleh berlaku, awak pernah buat latihan sudah. Okay? Sama juga dengan ini. Eh? So sangat penting awak faham soalan betul-betul siapa pak ada di dalam. Kalau ada gambar raja, tengok gambar raja siapa pak ada di dalam. Sebab titik yang berada di dalam itu nanti di inilah tempat dia. Okey. Inilah tempat dia. Yang hujung punya akan letak di sebelah kanan. Okey. So contohnya soalan ini ya, kita tahu P berada di dalam. Lepas tu hujung ada dua, satu A, satu B. Tak kisah tak kisah mana satu awak letak A, mana satu awak letak B. Awak letak macam ini pun cikgu akan kata betul.
Kalau awak letak macam ini, mungkin orang yang kida punya, mungkin dia suka tulis macam ini. Tak ada masalah. Sebab inilah karang graf saja. Yang pentingnya P mesti di dalam. Hujung punya siapa tulis dulu, tak kisah. Okay, tak kisah. Okay, boleh? Itu berkaitan dengan susunan titik. Okay, lepas itu, cara awak nak labelkan nisbah dia. Di sini cikgu kata, berhati-hati dengan arahnya dan garis yang dinyatakan. Ikut arah temporal garis jika tidak dinyatakan khas. Maksud saya macam ini. Kalau kamu tengok soalan ini, cikgu kata, nisbah dia ialah 1:4. Okay? Nisbah dia ialah 1:4. So, cikgu tidak nyatakan khas. Macam mana arah dia? So, apa yang awak perlu tengok? Awak tengok ayat dia. Temporal garis AB. Maka kita akan letak label itu, label nisbah itu ikut arah A ke B. Ikut arah A ke B. So, kalau tadi gambar raja saya ialah macam ini, cikgu akan letak sinilah. Sini 1, sini 4. Sebab cikgu ikut arah ini. Tapi kalau tadi cikgu label A, B dengan arah ini, maka cikgu akan letak 1, 4 di sini. Nah, itu maksudnya. Eh? Bukan boleh label sesuka hati dah. Sebab bila awak label sesuka hati, nanti awak kira memang ada jawapan. Tapi awak tengah cari titik lain. Okay, awak tengah cari titik lain. So, kena cukup berhati-hati dengan cara nak label nisbah tersebut. Okay. Lepas itu. Okay, lepas itu. Okay. Semasa kita buat soalan titik tengah, cikgu tak kisah siapa ialah titik pertama, siapa ialah titik kedua. Sesuka hati saja awak letak. Okay saja. Tapi untuk rumus ini, kalau siapa pakai teknik hafal rumus bulat-bulat punya, awak kena ingat dia. Okay. Titik A dan titik B, salah satu ialah titik pertama, satu lagi ialah titik kedua. So, sebenarnya pun sesuka hati awak. Siapa sebagai titik pertama? Okay. Contohnya, cikgu letak titik satu saya sebagai titik pertama. Maka, otomatik cikgu tulis di sini. Eh. Titik pertama selalu dekat dengan nisbah M. Dan titik kedua selalu dekat dengan nisbah N. So, kalau awak letak titik satu ini sebagai titik A ini sebagai titik pertama, maka ini ialah M awak. Okey, automatik kalau A ialah titik satu, B ialah titik dua lah, tak ada pilihan sudah, tak ada titik lain lah. So, titik dua punya nisbah yang dekat dengan titik dua ini ialah N. Sangat penting awak label susunan ini dengan betul. Kalau awak salah labelkan susunan ini, habis semua. Sebab nanti awak akan dianggap rumus salah. Okay, eh? So maksud saya macam ini ya. Eh? Okay. Ha? Katakan sekarang ayat saya ialah, okay. Contoh saja cikgu bagi ayat dia. Okay. Contoh satu. Cikgu kata A membahagi temporal garis BC dengan nisbah 2:3. Contohnya B ialah 1:4 dan C ialah nombor apa pula? -2:5. Soalan saya cari koordinat A. Okey, ini soalan saya. Okey. So sekarang kita kena lukis gambar raja dia dulu. Eh? Kita kena lukis gambar raja dia dulu. Okay. So bila lukis gambar raja dia dulu sebab kita tak tahu kecerunan dia kan. So tak kisahlah ya. Eh? Tak kisahlah awak nak buat garis itu naik atas ke, turun ke bawah ke, ufuk ke, tegak ke. Sebenarnya tak kisah. Awak lukis satu garis dulu saja. Okay, sesuka hati awak. Okay. Katakan cikgu lukis macam ini ya. Okay, cikgu nak siapa teman saya? Atika? Atika teman cikgu ah? Okay, so sekarang awak kena faham betul-betul dulu titik mana yang berada di dalam. A. A, B, C. A. A, okay. So, okay, kita label saja A di dalam dan kamu tak payah pula risau cikgu, A ini nanti kena bau turun sikit ke, tengah-tengah ke, atas sikit. Tak kisah. Sebab inilah karang graf, tidak ada markah. Yang pentingnya cikgu nampak A berada di dalam. Okay, so sekarang maksudnya B dan C mesti merupakan hujung kita lah. So sesuka hati awak. Atika, you nak letak B sebelah bawah ni, you nak letak B ke nak letak C? Cikgu ikut awak. B lah. B. K,
Okay, maka cikgu angkat ini sebagai C lah. Okay, tak ada masalah pun ni eh, siapa B, siapa C. Okay, so cikgu masukkan koordinat dulu. So ini ialah 1, 4. Ini ialah negatif 2, 5. Inilah yang ditanya oleh soalan. Okay, sekarang kita tengok nisbah. Nisbah ialah 2, 3. Okay, di sini cikgu tak nyatakan khas. Nanti cikgu bagi contoh yang ada nyata khas punya eh. Di sini tak ada nyata khas. Dia kata nisbah ialah 2, 3. So cikgu nak tanya awak, 2 ini cikgu kena label di mana? Di tempat B sampai A ke di tempat A sampai C? Untuk 2. B sampai A ke A sampai C? Adakah sambungan? B sampai A. Sebab kita ikut arah yang diberi oleh soalan. Daripada B ke C. Daripada B ke C. So label pun 2, 3. Arah yang sama. Itu yang maksud saya. Okay. So lepas awak sudah lukis gambar raja ini dengan betul. So satu lagi awak kena ingatlah. Kita kena tentukan mana satu titik pertama, mana satu ML. Okay. So untuk tentukan ya, titik pertama ML ni, dia penting untuk sesiapa ialah hafal rumus punya. Okay. Siapa yang memang hafal rumus ini punya. Okay. Kalau siapa yang hafal rumus ini punya, sangat pentinglah awak label titik pertama MM itu semua dengan betul. Okey. Siapa nanti gunakan teknik yang cikgu ajar macam mana nak dapat rumus itu dengan macam mana boleh label dengan tepat itu tidak hafal rumus punya, maka mungkin tak penting untuk awak. Okey, kejap ah, bagi cikgu copy keluar dulu ah. Okey ya. Okey. Untuk siapa yang memang hafal bulat-bulat rumus ini punya, adalah pentingnya awak ingat siapa mana titik pertama, mana titik kedua, mana M, mana N. Okay, so Atika kita cuba pakai rumus dulu kan. Okay, so cikgu nak tanya B dan C, mana satu awak nak pilih sebagai titik pertama awak? Sesuka hati awak? B. B, okay. So kalau Atika kata cikgu saya nak titik B ini sebagai titik pertama saya, okay, maka lepas tu tak ada pilihan lah. Kalau B ialah titik pertama, C mesti merupakan titik kedua. Okay, kemudian titik pertama selalu dekat dengan nisbah M. Titik kedua selalu dekat dengan nisbah N. Sudah otomatik jadi macam inilah. Okay, so selepas tu tinggal kerja masuk ke dalam formula sajalah. Kita memang nak cari SY. Okay, kita masuk ke dalam formula. Cikgu naik atas sikit ya. Okay, so kita masukkan N. Okay, Atika sambung lah. N 3 dalam kurungan X1 berapa? 1. Okey. Tambah M 2 dalam kurungan negatif 2. Okey, bawah 2 tambah 3. 2 tambah 3. Okey, koordinat Y N 3 dalam kurungan 4. Tambah 2 dalam kurungan 5. Okay, power. 2 tambah 3. Okay, so kalau siapa hafal rumus punya, maka lepas tu tinggal kerja isi ikut kedudukan yang betul aja lah. Okay, isi ikut kedudukan yang betul sahaja. Okay, kira kejap. Nak jawapan ke akhir. Kalau tak putus, kalau bukan integer, bagi saya pecahan. Negatif 1/5 dengan 22/5. 22/5. 20? 22/5. Okey, 22/5. Okey, itu kalau siapa hafal mengikut rumus lah. Okey, di sini sebab rumus ini tidak dipekakan dalam exam. So, orang macam cikgu tak suka hafal rumus punya, maka cikgu akan hafal pattern dia. Okey, macam mana saya hafal pattern dia? Okey, cikgu akan buat orang kata cross. Okey, apa maksud cross di sini eh? Okey, awak akan nampak di dalam pasangan. Apa yang ada di sini akan cross dengan ini. Cross. Okey. Apa yang ada di sini, apa yang ada di sini, cross di sini. Okay, maksudnya awak tengok ini ya, awak tengok apa yang ada eh.
Okey, kalau kamu tengok ini warna biru. Awak nampak tak? Tiga di sini, satu di sini. Untuk koordinat X. Untuk koordinat Y juga, tiga, empat. Nampak? Cross warna biru tu. Okey, lepas tu, satu lagi ialah warna kuning punya. Dua dengan negatif dua, waktu koordinat X. Lepas tu, dua dengan lima, waktu koordinat Y. Okey, so itu cara kita hafal, kita cross. Kita cross, okay, kita darat, lepas tu kita tambah, kemudian kita jumlahkan. So, terpulanglah kepada cara kamu hafal. So, selepas ini awak boleh terus tulis jawapan. Okay. Maksud saya macam ini. Okay, cikgu katakan, cikgu cuba tutup mumus dia. Cikgu tutup, kejap. Salah. Sekejap. Okay. Cikgu sengaja tutup mumus dia. Okay, cikgu nak jawab soalan ini. So, apa yang saya akan buat? Okey, cikgu tulis saja. Cikgu tulis saja. Okey, SY iaitu benda yang saya nak cari yang di tengah-tengah tu. Bukan betul-betul tengah lah, di dalam punya. Okey, cikgu buat macam ini aja. Okey. So, okey, cikgu akan tengok, tak kisahlah, awak boleh tengok kuning dulu pun boleh, awak tengok biru dulu pun boleh. Terpulang kepada kamulah. Bergantung kepada cara awak lukis cross. Macam cikgu lukis cross dengan cara ini, cikgu akan baca kuning dulu baru baca biru. Tak ada masalah, mana satu awak baca dulu. So untuk koordinat S, cikgu akan tahulah. Okey, 2 dengan negatif 2. Okey, untuk warna biru, okey, cross yang satu lagi, cikgu akan dapat 3 dengan 1. Cikgu darat, kemudian cikgu jumlahkan. Okey, siap pun cikgu boleh. Kalau terus darat pun boleh. 2 kali negatif 2, negatif 4. Tambah 3 kali 1, 3. Ini untuk siapa tidak ada masalah negatif ya. Kalau ada masalah negatif, baik tulis saja. Kira kemudian. Okay, untuk koordinat Y pun sama. Tapi kali ini cikgu tengok Y punya. So ini ialah kuning punya ialah 2 kali 5. Biru punya ialah 3 kali 4. Okay, tulis macam ini pun boleh ataupun terus kira. 2 kali 5, 10. 3 kali 4, 12. Okay, power kita jumlahkan nisbah kita. 2 tambah 3. Okay, 2 tambah 3. Ataupun terus tulis 5 pun boleh. So kalau awak ringkaskan pun awak akan dapat jawapan yang sama macam tadi. Okey. Hanya ini ialah cikgu pakai teknik cross di mana cikgu tak banyak rujuk rumus lah. Okey. Satu ialah hafal rumus betul-betul kemudian isi ikut kedudukan. Jawapan dia serupa aja. Jawapan dia serupa aja. Negatif 1 per 5, 22 per 5. Boleh eh? Dua cross ini siapa buat dulu pun tak kisah sebab hubungan ini ialah tambah. So buat kuning dulu baru buat biru pun boleh, buat biru dulu baru buat kuning pun boleh. Okey ah. Cikgu. Okay. Apa dia? Nak tanya kan yang dalam rumus tu bahagian bawah n tambah n kan? Boleh tak kalau nak ubahkan kedudukan tu n tambah m? Ke tak boleh? Dalam matematik 1 tambah 2, 2 tambah 1 sama dah? Sama? Sama boleh. Okay. Kita tengok contoh kedua. Tengok cikgu ubah sikit aja. Cikgu ubah sikit aja. Sekejap. Nak hantar ke bawah lagi. Okay. Cikgu ubah aja. B potong AC. Yang lain sama. Yang lain sama. So kita tengok apa akan jadi kepada jawapan kita. Okay, cari orang pula. Shikin? Ya. Yeah. Okay, siapa di dalam? Untuk contoh dua ini. Okay, B berada di dalam. Okay. B berada di dalam. Okay, so power ni awak nak A ke nak C? A. Okay, cikgu ikut awak dia, A pun boleh, C pun boleh ya. So ini mesti C lah. Hanya power kalau sudah A atas tu cikgu tak boleh ikut awak lah. Nak tak nak mesti C sudah. Okay, so cikgu letakkan kedudukan B ialah 1, 4. C ialah negatif 2, 5. Okay, A yang ditanya oleh soalan ya. Okay, sekarang nisbah ini. 2, 3. Okey, 2, 3 nak label di mana? AB, BC. 2 di mana? AB ke BC? AB. AB. Okey, ini 2, ini 3. Kita ikut susunan A ke C.
A ke C. Boleh ya? So, kadang-kadang ikut kebiasaan awak lah. Macam cikgu biasa suka, sebab cikgu orang okay, pakai tangan kanan punya, saya biasanya bawa ke atas. Okay? Tapi ada yang tangan kita punya, biasanya awak akan arah macam ini tau. Tak kisah, tak ada masalah eh. Awak biasakan dengan arah awak sendiri. Dia okey aja eh. Okay, so sekarang Syukin kan? Syukin, you nak pakai formula ke? You nak pakai teknik cross itu? Formula lah. Formula, okay. Cikgu salin formula dulu ah. Tapi kalau siapa yang pakai teknik formula itu, maksudnya awak kena hafal formula ini dah. Okay, exam tidak dipekahkan ah. Okay, kejap ah. Okay, balik sini. So, Syukin, titik pertama mana satu? Titik pertama awak? You nak mana satu? Cikgu ikut awak. A. Okay. So, kalau ini titik pertama, maksudnya titik kedua awak mesti? B. Tak boleh sebab B berada di dalam. So, kalau ini titik pertama awak, titik kedua awak di mana? B ke? Tak boleh. Dia mesti di hujung. C. Cikgu asyik tengah B je. Titik C boleh? Awak cakap C ke? Cikgu salah tengah. Okay. Boleh? Dia mesti berada di hujung. Titik pertama, titik kedua mesti berada di hujung. Okay. So maksudnya dalam rumus punya SY di sini. Okay. Mana M kamu? Dua ke tiga? M. Dua. Dua. Okay. Yang dekat dengan titik pertama. So ini N. Okay, sekarang kita masuk ke dalam rumus ya. Okay, jom. Awak sebut, cikgu tulis. Satu, empat, sama dengan. Tiga, tiga kurungan X, satu, tu tambah. Dua kurungan negatif dua per dengan lima. Okey, terus tambah pun tak apa eh. Sebab tiga tambah dua tengok tahu. Sorry, dua tambah tiga tengok tahu. Tapi pastikan jangan salah eh. Okey, okay, sambung. Koordinat Y punya? Tiga kurungan Y. Tadi kalau awak tadi pakai S1, maka ini pun awak pakai Y1 lah. Kalau awak pakai S atas, belakangnya pun pakai Y. Sebenarnya dia suka hati awak, cara awak label eh. Okay, sambung. Dua kurungan lima. Kurungan lima, bahagi. Lima. Lima. Okay. So, lepas tu macam mana nak selesaikan dia? Jadi tiga. Okey, tiga. Tiga X tambah negatif empat. Per dengan lima. Tiga Y tambah sepuluh per lima. Oh, okey, awak ringkaskan dulu. Okey, okay, kejap. Cikgu ingat awak kira. Kejap. Okey, letak balik. Sebab cikgu ingat awak tengah kira. Okay, so ini ialah 3Y tambah 10Y. Okay, 10 per 5. Okay, sambung. Lepas tu kira yang X dulu. Okay, macam mana? 1 sama dengan 3X tolak 4 per 5. Ha, okay, macam kita pernah buat dalam titik tengah kan. So koordinat S banding dengan koordinat S, koordinat Y banding dengan koordinat Y. Okay, kira kejap cikgu nak jawapan untuk kedua-dua eh. So X dengan X, kita dapat ini. Awak kira kejap lah cikgu conteng sikit. Okay, lepas itu Y dengan Y. Ayah.
Okey. Sudah siap kira? Belum? X dapat 3. Kejap. Cikgu punya mouse bergerak. Kejap. You kira dulu lah, cikgu. So, dapat jawapan S sama dengan? 3. 3. Okey, lepas tu Y sama dengan? 10/3. 10/3. Cikgu percaya aja. Kalau silap, beritahu cikgu. Ha? Okey. So, adakah kita sudah jawab soalan? Soalan tanya apa? Cari koordinat A. Cari koordinat A. Tulis macam ini betul tak? Tak. Tak. So, kena? Kurungan 3, 10, 3. Kita kena tulis dalam bentuk koordinat. 3, 10 per 3. Kalau siapa tulis S sama dengan 3, Y sama dengan 10 per 3, awak tak dapat markah penuh. Sebab awak belum tulis jawapan dalam bentuk koordinat. Soalan tanya apakah koordinat A. So sekali lagi untuk siapa yang hafal punya, awak akan tengoklah. Awak akan tengok ini. 3 kali S1. Dia cross macam ini. 3 kali S1, 3 kali Y1. Okay, satu lagi ialah, okay, kalau kamu tengok ialah 2 dengan sebelah sini. 2 kali negatif 2, 2 kali 5. So terpulang kepada cara kamu macam mana awak nak hafal rumus ini. Hafal bulat-bulat macam ini, hafal teknik cross pun boleh. Yang pentingnya dalam exam, cikgu nampak ini diberi markah, tahu ini diberi markah, tahu jawapan diberi markah. Okay, kalau maka tak cukup, mungkin cikgu hanya bagi ini pasti akan diberi markah, ini pasti akan diberi markah, yang tengah-tengah ini akan tengok peruntukan markah hari itu. Okay, sama ada cikgu akan bagi 2 markah kepada awak ataupun cikgu akan bagi 1 markah aja. Okay, kebanyakan masa cikgu akan bagi 1 markah aja ataupun cikgu langsung tak bagi markah. Terus nampak rumus, nampak jawapan. So kamu tengok soalan ini. Tadi cikgu ubah kedudukan A dengan B saja kan? Tengok jawapan ini dengan jawapan tadi. Langsung tak sama. Langsung tak sama. Okey, sekarang cikgu bagi pula satu contoh yang tidak yang di mana dia nyatakan dengan khas punya. Okey. Tengok cikgu sengaja aja ambil nombor yang sama. Okey. Yang cikgu nyatakan dengan khas. Di mana maksudnya di sini. Cikgu kata dia membahagikan tempurung garis AC dengan nisbah AB, ya, hem sudah. AB, AC sama dengan 2/3. Yang lain tu cikgu tak ubah. Cikgu ubah macam ni aja. Cikgu kata AB, AC ialah 2/3. Okay, lepas tu cikgu tanya apakah koordinat A? Kita cuba tengok apa pengaruh dia kepada jawapan kita. Apa pengaruh kepada jawapan kita? Okey, Izzat, siapa pak ada di dalam? B. Okey, B. So bawah ini you nak A ke nak C? Nak A. A. So ini C lah ya. Okey, cikgu masukkan titik dulu ah. Ini 1/4, ini -2/5. Ini 1/4. Ini -2/5 C A yang ditanya oleh soalan ya. Okey. A yang ditanya oleh soalan. Okey, macam nak letak nisbah tu. Di mana tempat saya nak letak 2? AB. Okey, di tempat AB cikgu nak letak 2. Okey. Di mana tempat saya nak letak 3? AC, ABC. AC ke BC? So AC. Nampak? Itu yang soalan nyata khas ini. Dia kata AC. Maksudnya A sampai C ialah 3. So B sampai C? 1. 1. Inilah perangkat dia. Boleh? Dia cakap AC. Kalau kamu tengok AC ialah dari sini sampai sini. Ini yang 3. Okay, ini yang 3. So automatiklah maksudnya BC, sebab kita punya nisbah memang 2 nombor itu. So kita sendiri adjust lah nisbah itu ialah 1. Itu yang cikgu maksudnya benda ini dinyatakan secara khas.
Boleh ya? Okay. So Izzat, awak nak pakai rumus ke? Awak nak pakai cuba nak pakai cross punya? Saya cuba cross boleh? Saya cuba cross punya. So kamu kena faham kejap. Cikgu padam, padang nisbah. Padang ini dulu. So cikgu cross itu warna untuk you dulu. So ini dengan ini. Okay. Yang ini dengan ini ya. Okay. Cuba. 1, 4 sama dengan 2 darab -2 tambah 1x. Okay, maksudnya awak angkat ini sebagai sy lah, boleh. Okay, label aja. Okay, bawah? Per 3. 3. Okay, so 1 kali s, kalau nak tulis s pun boleh ya. Okay, koordinat y punya? 2 darab 5 tambah 1 darab y tambah y sama dengan 3. 3. Okay. So masa cikgu tak cukup, cikgu tak sambung lah. So lepas tu macam biasalah kita akan buat koordinat s dengan koordinat s, kemudian koordinat y dengan koordinat y, awak selesaikan. Bolehlah dapat jawapan dia. Cikgu masa tak cukup, cikgu tak terangkan. Tapi sama kerja dia lah. Dan memang awak akan dapat jawapan yang berlainan. Okay. So sekarang satu lagi ya yang dinyatakan khas punya. Okay. Satu lagi contoh. Ini sepatutnya contoh 3 sudah. Okay. Contoh 3. Sekarang kita tengok lagi satu contoh yang dinyatakan khas punya. Okay. Contoh 4. Okay. Kali ini cikgu tak sebut benda ini dalam bentuk nisbah. Okay. Cikgu sebut dia dalam bentuk persamaan. Okay, cikgu tulis 2AB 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 sama dengan 3BC. Okay. 2AB sama dengan 3BC. Sekejap. Okay, tukar-tukarlah. Okay, katakan ini jadi A, ini jadi B, okay, ini jadi C. Okay, lepas tu ini ayat saya. Tukar-tukar sikitlah ya. Okay. Mungkin cikgu pula bagi ini. Okay, inilah A, inilah A, inilah B. Cikgu tanya C pula sini. Suka hati saya lah. Okay. So sekarang sebenarnya yang pentingnya ialah cara awak label saja. Awak label betul, soalan ni tak ada masalah. Eh? Okay. Siapa? Intan? Intan? Siapa di tengah-tengah? Siapa di dalam? A. A ya? Eh? Okay. Bawah you nak apa? B. B. Okay. So atas? C lah eh. Okey, cikgu masukkan A ialah 1, 4, B ialah -2, 5, C yang ditanya oleh soalan. Okey, kali ini specialnya di sini. 2AB sama dengan 3BC. Cikgu bagi benda ini tidak ada dalam bentuk nisbah. Okey. Cikgu tanya awak, bentuk nisbah biasanya ada kaitan dengan tambah tolak darab bahagi. Bahagi. Dia selalu dikaitkan dengan bahagi kan. So kalau sekarang cikgu bagi satu bentuk macam ini, awak kena ubah dia dalam bentuk bahagi dulu. Eh, ubah dia dalam bentuk bahagi dulu. Biarlah nama garis di sebelah, nama garis di sebelah, kemudian nombor-nombor di sebelah. Eh, nombor-nombor di sebelah. So maksudnya untuk soalan ini ya, okey, cikgu akan AB cikgu tak gerakkan sebab cikgu nak nombor garis di situ. Tapi cikgu nak pindah 2 ke sebelah kanan. So macam mana saya nak pindahkan? Bintang, macam nak pindahkan? Dia jadi 3BC bahagi 2 ke? Cikgu akan jadi 3BC bahagi 2. Tapi sebelah kanan sebenarnya cikgu tak nak BC. Cikgu tak nak BC. So kalau cikgu nak pindah dia ke sebelah kiri, BC kalau pindah ke sebelah kiri tanpa tolak darab bahagi? Bahagi. Bahagi BC.
Okey, cikgu tahu ada di antara kamu mungkin menghadapi masalah nak tulis benda ini. Okey, selalu pening siapa di atas, siapa di bawah. So, tapi darab silang awak biasa buat. Okay, darab silang awak tak ada masalah. Maka cikgu akan galakkan kamu selepas awak tulis ini, cuba awak darab silang. Betul tak awak dapat? 2AB sama dengan 3BC. 2AB sama dengan 3BC. Awak darab silang, cek balik. Okey. So, bila awak sudah berjaya tulis dalam bentuk pagi, kita sudah boleh cakap lah. So, nisbah kita AB, BC ialah apa? Intan? Apakah nisbah kita? 3 nisbah 2. Tiga nisbah dua. So, sekarang macam mana cikgu nak label? 3 akan label di tempat? AB. AB. 2 akan label di tempat? Oh, soalan tak logik eh. Okay, tukar soalan. Aku katakan cikgu tukar kepada 5. Okay, kalau dia tak logik soalan ini. Okay, tukar kepada 5 lah. Sama je kan? Okay. Salah. Kejap. Salah. Bukan tukar 5. Kejap. Bukan tukar ini, tukar belakang. Nadi mana yang tukar? Kita tak nak 2. Betul. Kita tak nak 2. Okay. Ini 5. Sorry. Ini jadi 5. Ini. Cikgu salah tukar. Ini tempat jadi 5. So, bila darab silang, ini jadi 5. Sorry. Silap lagi. Inilah tempat cikgu tukar 5. So, 5 di mana? Dekat BC. So BC ialah 5. So AC? Lima tolak tiga iaitu 2. So contoh 4 ini, dia memberi gambaran macam inilah. Sini 3, sini 2. So nanti awak pakai formula kira boleh dapat jawapan. Sorry ya cikgu tak boleh pimpin awak habiskan contoh ini sebab cikgu ada mesyuarat sudah. So latihan untuk hari ini latihan 7.1. Boleh ya? So kelas hari ini sampai sini. Nama yang pernah panggil tu maksudnya kehadiran sudah ambil, awak boleh mula leave. Okey? Yang tak pernah panggil tu tunggu cikgu ambil kehadiran kejap ah. Kena cepat-cepat leave ah supaya cikgu boleh ambil kehadiran dengan cepat. Sorry ya sebab cikgu ada mesyuarat. Cikgu tak stop record lagi.